Malas nak beratur panjang dekat ATM untuk tengok duit bantuan dah masuk ke belum. Kalau lah ada internet banking macam Maybank To You ke, kan senang nak check duit bantuan tu dah masuk ke tak. Mari sini saya tunjukkan cara nak daftar Maybank To You. Tak perlu dah nak pergi kaunter ATM lagi. Pergi ke website Maybank To You dan klik register now. Isikan 16 digit kod kad bank dan 6 digit nombor PIN korang. Isikan semua maklumat yang diminta serta cipta maklumat seperti username dan juga password. Kemudian sahkan OTP yang telah dihantarkan ke nombor telefon korang. Pilih soalan dan berikan jawapan kepada soalan unique security korang. Kemudian tekan butang hantar. Selesai.